Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang sekali lagi ke siri Smartphone Malaysia. Okey, baik. Kali ini kita akan membincangkan tentang WPM Smart Plug. Okey, siri kali ini agak istimewa sebabnya saya akan membawakan produk daripada WPM Home. So ini syarikat locally di Malaysia berkisar tentang home automation system. Semua produk dia orang ada 1 tahun waranti, jadi tak payah risaulah kalau ada hardware issue, so kita boleh tukarlah. Seperti yang saya katakan tadi, dia orang punya HQ di Kajang. Okey, mari kita tengok. Baik, kita ada 3 barang actually daripada WPM Home yang diberikan kepada saya untuk review. Baik, baik, tapi untuk kali ini kita akan bincangkan WPM Home Smart Plug dulu. Lagi 2 ni di video akan datang insyaAllah. WPM Home Smart Wi-Fi Plug, remote control and set schedule from anywhere. WPM Home Smart Plug 10 ampere 2.4 GHz Wi-Fi wireless. Apps remote control, so kita boleh control pakai apps macam biasa Smart Things. Kita ada timing switch, kita boleh set schedule to turn lights ataupun apa-apa lah on or off automatically, dan ni yang terbaik ni, voice control, Google Home kita. Okay, untuk download dia ada apps dia sendiri, so namanya WPM Home, so kita boleh scan kat sini. Okay, so ini UK version untuk kita lah di Malaysia ni. User manual, dalam bahasa Inggeris. Okay, bagus. Okay, scan WPM Home ataupun kita boleh cari dalam Google Play Store tu WPM Home lah. So register, it's automatically pop up window privacy policy. Okay, next. So dia powered by Tuya. So dia punya setup tu lebih kurang Tuya punya ni So tapi ini WPM Home. Okey. Terbaik. Okey, itu saja. Kecil aja. So okey, kecil, jadi dia tak mengganggu device-device yang lain di sebelah lah kalau ada yang berterutan yang plug tu. So ni dia punya power on dan off, solid. Rasa solid dengan harga RM49.
Okey. So kita tengok macam mana nak set up. Okey, kita pergi kepada Play Store WPM Home. WPM Home install. Open. So, register. Agree. Kita check kita punya so add device. Okay, so ngam-ngam. Add device. Sebiji macam tu ya. Turn on. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Itu dia. Soket Wi-Fi. Confirm. WPM smartphone socket 10A. So kita akan rename supaya mudah kita. Dan so power off. Power on. Power on. Power off. It's off. So kita boleh set timer. H
hari apa kita nak on, hari apa kita nak off. Okay. Dan kita boleh set countdown. So basically kalau kita nak buat 1 minit, then device will be on in 1 minute. Okay, I see. Okay, cantik. Alright. Okay, kita boleh set condition juga untuk run device ni bila kalau kita ada beberapa banyak WPM smart home punya device lah. So nanti saya akan tunjuk. Okay. When weather change pun bila temperature berapa-berapa dia akan berubah. Let's go. Kita boleh schedule. Okay, saya akan set up dengan Google Home. Pergi pada Google Home, setting work. Okay, masuk kita punya credential. Link now. Link now. Kitchen TV. Add to the room in the kitchen. Thanks. Done. So kitchen. Turn on kitchen TV. Okay, turning kitchen TV on. Turn off kitchen TV. Got it. Turning off kitchen TV. Baik, dia punya setup senang macam biasa. Dia punya connection tu saya suka cepat dengan Wi-Fi lah. Control via Google Home. Check. So bagi saya produk ni okey. Bagi sesiapa yang berminat untuk dapatkan WPM Home Smart Plug ni, boleh saya sertakan link di bawah. Dan special untuk viewer Smart Home Malaysia, kita dapat discount code 5%. Saya nyatakan di video description di bawah juga. So itulah saja untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton, subscribe dan like. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.